Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Tuan Speaker, saya nak berbahas hanya uh, dua perkara Bila kita rujuk kepada pindaan ini Pertama sekali tentang fasal dua, by electronic means Sebenarnya kalau kita tengok Ucapan yang dibuat oleh Yang Makbubat uh, Perdana Menteri mengatakan bahawa kerajaan tidak akan menarik kebebasan bersuara di media sosial tetapi kebebasan itu harus digunakan dengan prinsip bertanggungjawab jadi di sini Tuan Speaker saya ingin membahas menyatakan bahawa hari ini tak seperti bertahun-tahun dulu eh. saya rasa bila akta ini di digobal pada tahun 1948 media sosial ini belum wujud lagi dan hari ini kita sendiri tahu cabaran media sosial ni satu cabaran yang memang kita tidak boleh ukur dengan begitu senang seperti cabaran-cabaran lain. Saya nak merujuk eh pembacaan saya kepada fasal pasal 2 by electronic means bersama dengan fasal 3 iaitu di mana dimasukkan sekali selepas perenggan E dengan perenggan yang berikut to promote feelings of ill will hostility or hatred between persons or groups of person on the ground of religion jadi saya nak ikatkan dua-dua perkara ni sekali dengan membahas nak menunjukkan contoh kepada apa yang berlaku baru-baru ni di negara Perancis. Apa yang berlaku pada satu majalah Mingguan yang dipanggil uh, Charlie Hebdo yang mana majalah ni yang telah diwujudkan uh, berpuluh tahun ya. Eh, speaker Di mana majalah ini menghina agama Islam? Bukan melalui tuduhan yang agresif Tetapi melalui sindiran Melalui penggunaan katun Melalui uh, penggunaan perli-merli Yang mana The Prophet dengan izin Telah digunakan dalam pembentukan katun Yang mana pada sejarah Yang saya nak sebut di sini Pada tahun 2007 yang mana editor tidak dirapati bersalah 2005 2011 dan baru-baru ni terdapatnya pembunuhan di mana 10 daripada jurnalis mereka campur dua telah dibunuh ataupun mati disebabkan oleh apa yang berlaku kerana menghina agama mereka polis di Perancis menuduh Golongan-golongan teroris Tetapi sejarah telah membuktikan Pesatuan-pesatuan Islam di negeri Perancis Telah menggunakan sistem undang-undang Dengan menyaman atas tuduhan fitnah dan sebagainya Mereka kalah Jadi apa yang berlaku di segi sejarah Kalau kita tengok eh Kita boleh google cerita ni Presiden Sarkozy sendiri masa dulu Memberi sokongan kononnya atas kebebasan bersuara Kemudian Presiden Hollande juga yang mengganti Sarkozy juga mengatakan kerana atas kebebasan bersuara kerana kerajaan kepimpinan negara mereka berpegang kepada unsur kebebasan bersuara tak pasal-pasal kematian kepada para-para wartawan. Cuba Tuan Speaker kita bayangkan eh. Saya nak berbahas dalam isu tanggungjawab negara, tanggungjawab pemimpin. Masalah kita hari ini saya dengar sahabat-sahabat kita berbahas Banyaknya berbahas atas perbahasan perasan Mereka menganggap kononnya Tindakan yang berlaku ni adalah kerana nak mengejar mereka Saya dan sahabat-sahabat di barisan nasional agak terperanjat eh? Kalau kita sayangkan negara Fasa yang telah diwujudkan ini Memang dilihat sebagai satu fasa yang perlu kita wujudkan pada hari ini saya nak mengambil contoh yang kedua Tuan Speaker, dia Amerika Syarikat Hate crime, iaitu jenayah membenci Ni saya nak tunjuk tegak tentang tiga orang Islam yang telah dibunuh Oleh jiran yang berumur 46 tahun Minta laluan Kejap dua perempuan, satu lelaki Berumur hey, goping, 23 goping. tahun Goping saya ya Ahmad, saya nampak Biarlah, biarlah sebentar, ya, Umat, ya. 23 tahun, 21 tahun, 19 tahun Bergaduh kerana parking kereta Di North Carolina dan katanya daripada siasatan Jiran ni dah memang takut dengan jiran orang putih ni Dia dah takut dah lama dah Macam adanya kebencian kepada orang Islam Tiba-tiba dibunuhnya tiga serentak Kerana parking kereta Dan saya nak cakap sebelum sahabat saya nak tanya soalan ni Saya nak cakap bahawa Yang di Amerika Syarikat negara yang kononnya begitu bebas sekali Melihat cabaran mereka ialah hate crime Yang mana mereka berhadapan dengan kebencian Bukan saja atas agama Tetapi atas bangsa Atas jantina, Atas keturunan Yang mana pembunuhan dan kematian semua berlaku Atas kebencian Jadi soalan saya Tuan Speaker Adakah kerajaan Malaysia Nak tengok kematian kepada wartawan Pembunuhan kepada ahli politik Baru kita nak buat pindaan pada akta hasutan Ini bukan tanggungjawab kerajaan barisan nasional kita bertanggungjawab menentukan supaya perkara ini tak berlaku Kerana pada hari ini Tuan Speaker Social media ni walaupun boleh dilihat sebagai satu bentuk komunikasi yang begitu maju Ia boleh juga menjadi komunikasi yang memuluh masyarakat dan juga satu bangsa Silakan Ya Gopeng Terima kasih Datuk Ibu dan pengarang Uh, saya berminat uh, khususnya berkenaan dengan uh, fasa 2 yang disebut oleh pengarang tadi berkenaan dengan electronic media. Dan ini harus dibaca bersamaan dengan uh, fasa 3C pindahan fasa 3C di mana uh, cost to be published. Ini bermakna uh, dalam kedua-dua fasa tersebut uh, implikasi yang besar bukan setakat content provider itu bertanggungjawab atas content yang di itu, tu tetapi mereka media yang bertanggungjawab hardware yang bertanggungjawab pun boleh disebut sebagai uh, cost to be published. Jadi kalau kita pakai macam tu, misalnya kalau kita balik kepada isu Charlie Hebdo, uh, memang kita tahu kartun tersebut memang hina kepada Islam. Saya bukan Islam saya pun setuju dan ini tidak sepatutnya berlaku. Tetapi kalau kita gunakan perkara tersebut, kalau kartun sedemikian di di upload melalui YouTube, melalui Google, dan sebagainya. Adakah kita akan menganggap bahawa mereka ini terlibat dalam kelakuan uh, hatan ini? Jadi, bagaimana kita nak asingkan yang perkara-perkara melalui internet yang tidak ada sekatan sempadan? Dan bagaimana kita nak? Adakah uh, pengarah akan mencadangkan supaya kerajaan tubuhkan satu censorship board untuk internet content dan sebagainya. Jadi ini soalan-soalan yang saya harap pengarah boleh beri pandangan sekian. Terima kasih Gopeng eh. Tadi sahabat saya Kualis Selangor dia dah keluar pun dia dah cakap tadi tentang SKMM eh. SKMM perlu saya bersetuju separuh daripada yang mana Gopeng cakap tetapi bagi saya SKMM perlu melihat semula undang-undang yang ada peraturan yang ada yang mana perlu disamakinikan dengan pelaksanaan kepada pindaan yang berlaku ni sebab saya tengok pada hari ini antara cabaran paling besar dalam media sosial ialah puncanya kita tidak tahu kadang-kadang orang boleh letakkan dan menuduh kepada kita tetapi kita tahu di dalam akta hasutan ini pembelaan tu memang ada ini bukan satu akta hasutan yang mana macam preventive preventive order yang berlaku pada pota poka dengan sosma yang mana belum apa-apa prevention itu dilaksanakan tetapi ini adalah sesuatu yang kita tengok sebagai satu akta yang memang bagi saya dilihat sebagai satu akta sebagai bentuk amaran sebelum berlakunya mana-mana kejadian yang berlaku seperti di negara-negara luar. Dan kedua jawapan saya pada Gopeng ialah kalaulah Presiden Hollande ataupun Sarkozy di Perancis begitu bijak macam Datuk Seri Muhammad Najib tak ada pembunuhan kepada wartawan yang berlaku dalam Charlie heboh tu. Cuba tuan-tuan tengok eh Kes 2015 dia bunuh Tapi 2011 tu Dia tiap-tiap minggu Tiap-tiap minggu dia sakitkan hati orang Islam Dalam print media Dalam online media Sebab dia merasakan Kalau dia nak buat lawak tak takpelah tak ada hal Cuba kalau berlaku dalam negara kita Lawak kepada The Prophet Lawak kepada Jesus Christ Cuba kita bayangkan Negara kita yang masyarakat majmuk yang bukan saja orang Islam, orang Kristian, orang Tionghoa Orang Hindu Tetapi pelbagai terutama sekali di Sabah dan Sarawak Jadi saya agak terperanjat Kalau kita sebagai ahli parlimen, mewakili rakyat Sebagai yang bertanggungjawab di segi undang-undang Berbahas hanya disebabkan kita merasa perasaan Seolah-olah pindaan ini nak tangkap kita kita rasa seolah-olah kita ni lah yang dibuat terlampau hebat sangatlah kita ni pembangkang Menteri dalam negeri tak ada kerja lain Cari undang-undang nak tangkap pembangkang Excuse me, sorry lah Malu saya ya. Kita bercakap Kira. tentang rakyat 25 juta rakyat Kita bercakap tentang generasi muda Budak 19, 21, 23 tahun dibunuh Buta tuli Tuan Speaker Adakah kita nak anak-anak kita Disebabkan social media hate crime Bukan lagi cyber bullying Yang bully anak-anak di sekolah one speaker. Ya. Yeah. Bagi oh, saya. Nak, oh. nak bagi apa masalah? Masih pengarah. Saya uh, nak tanya apa pendapat pengarah Um tadi saya dengar dalam perbahasan tadi ada di antara pemimpin sebelah sana cerita satu-satu pakatan uh, rakyat pemimpin pakatan rakyat kena tangkap atas uh, atas uh, akta ini. Tapi kita tak dengar pula cerita orang-orang awam lain yang kena tangkap atas uh, perkara ini. Adakah uh, pemimpin uh, ni Adakah pemimpin berkata rakyat betul-betul Dalam -betul, -betul, it betul. Tak kebebasan ya. bercakap Adakah tampak mereka tampak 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 menolak Semata-mata Kerana takut pemimpin mereka ditangkap ha? they, they just want to talk whatever they want to say Pada pendapat saya Mereka menolak akta ini Disebabkan oleh perkara ini Apa pendapat pengarah Pengarang sedikit boleh tak? Sedikit untuk sedikit. Saja. Saya jawab dulu lah. Nanti lupa je. Eh? It's okay. I'll, I'll... Tak kira. No, let, let me finish his, his, him first. Uh, ah, serai. Saya nak cakap satu perkara eh. Akta ini pindaan ini bukan saja bila dia diluluskan ahli politik pembangkang yang konon dipantau kita pun akan dipantau kita pun tak bebas main cakap, main cekamah, jolok, jolok, jolok bila orang marah bunuh, benci ini akta adalah untuk semua jadi janganlah dia orang perasan, dia orang seorang dipantau polis kita orang politik kadang-kadang kita berceramah kadang-kadang kita memperjuangkan parti kita kita bercakap tentang bangsa tentang agama tetapi dengan ada akta ini seolah-olah secara tidak langsung ataupun langsung mengingatkan kita tentang batas bila kita berucap batas bila kita bercakap batas bila kita berkomunikasi supaya kita menjadi wakil rakyat yang bertanggungjawab silakan terima kasih pengerang Pengerang dan saya kita, kami sama-sama merupakan pengamal undang-undang. Saya bagikan satu contoh. Tadi pengerang kata kita seolah-olah hanya berdasarkan kepada emosi. Tetapi saya bagi contoh. Di bawah amendment ini, seditious tendency. There's no certainty of seditious tendency. Who is going to interpret that? Then, saya bagi contoh. Katakan seorang Muslim, pengandung agama Islam, dia tidak gembira dengan keputusan jakim. Okay? Kemudian dia mengutuk keputusan jakim. Adakah ini merupakan hasutan? dan uh, ini ada te te akan terjatuh kepada terjemahan siapa hmm. maka ini adalah subject to selective prosecution uh, that is what we are worried dan saya nak tanya juga pe kepada pendengar ya, jika undang-undang ini betul-betul bagus ya. mengapa ha ha ketika ini United Nations UN High Commissioner for Human Rights dah cakap dah tadi uh, orang dah tadi saya dah cakap ah hmm, uh, ulang? ulanglah telah, telah pun telah pun mengatakan undang-undang ini teruk undang-undang ini sebenarnya mencabuli perlembagaan Manalah kita United Nations Bangsa-bangsa bersatu Mereka takut Imej Malaysia akan tercemar Apakah pandangan pengerang? Taipei, terima kasih lah Taipei susah hati United Nations Mungkin Taipei lepas ni boleh jadi wakil rakyat United Nations lah Tapi Taipei, Singapura ada undang-undang lagi Dahsyat pada undang-undang kita Tak ada masalah pula dengan United Nations Tak ada masalah pula tu sebab saya kata masalah dengan pembangkang ni saya minta maaf lah kawan-kawan saya ni pun jangan banding dengan hmm. lamping, saya nak sebut saya nak sebut biar saya cakap this is my floor come on lah, takkan kita tak ada kebebasan ni masalah dia, dia semua orang tak boleh cakap, dia seorang boleh cakap pasal dia ni dia lah sebenarnya tak faham kebebasan bersuara dia tak faham dia semua boleh kita semua tak boleh Ini macam mana kalau ya. dalam parlimen Malaysia kita angkat sumpah pun kita tak boleh berucap dan berbahas Macam mana mereka boleh nak jadi kerajaan Habis undang-undang ni tanta semua kita dia tangkap Sebab itulah pembangkang sebenarnya Ya Dan sikit, pantai ya, Biar saya cakap. Saya tak ada sikit, masalah Muhammad. Saya tanya Kejap silakan Lembah pantai Tak terima kasih kan dia mengajuk ke sini ya, ya. Terima, terima kasih ya, pengerang Terima kasih uh, speaker Saya terdengar apa yang disebut oleh Muhammad tadi Pertama kes berkait dengan Charlie Hebdo eh yang tentu kita tahu memang menjadi kes yang dilaporkan di seluruh dunia. Tapi yang berhormat, kes tersebut tidaklah dimuatkan atau mampu dimuatkan dalam konteks Malaysia. Kenapa? Antara sebahagian daripada argumen yang kita bawa hari ini adalah merujuk kepada janji Perdana Menteri yang mengutarakan ya sebab-sebab kenapa Akta Hasutan harus dimasukkan dan keduanya ni draft draft rau undang, undang rekonsiliasi dan uh, harmoni hubungan harmoni ya kebangsaan nasional National Harmony and Reconciliation Bill untuk menyelesaikan masalah-masalah yang disebut oleh yang berhormat jadi pada saya bila bercakap tentang guna kealasan yang berlaku di Perancis dan memuatkan dalam kerangka akta hasutan tak tepat ya? cuba mengaburi mata rakyat daripada masalah utama yang kita hadapi itu pertama kedua yang berhormat yang berhormat kata kita ada hak nak bersuara di sini saya boleh katakan rujuk saja kes Mark Coding Ali Parlimen di Negeri Sarawak tahun 1978 yeah. Sabah, ya Sabah yang Muhammad Sabah ya yeah. maaf ya yeah. thank you atas speaker ya yeah, akhirnya mak coding ini dijatuhkan hukuman bersalah atas ucapan yang diutarakan dalam dalam parlimen maksudnya dengan segala pindaan pada hari ini there is no such thing as parliamentary immunity yang berhormat jadi saya nak maklum bila masa kita merangka Penyelesaiannya kita pinta nak bahaslah nanti biarlah saya bahas. Saya, saya nak ni? jawab soalan kita Masalah, Kita nak eh, mas. pantai. Kita boleh bahas, tak apa-apa apa. saya nak jawab. Saya nak jawab. Wei eh, masalah ni lembah pantai ni yang saya betul-betul kesianlah. Sebab masalah dia, kalau betul-betul nak unda ubah undang-undang ni tunggulah jadi kajian gombak boleh. Pematang Pau dah tak boleh dah. Gombak boleh. Lembah pantai pun boleh, tak ada masalah. Tetapi selagi lapakan menjadi pemimpin kepada majoriti dalam dewan ini, kita ahli barisan nasional akan menyokong sebab kita tahu, kita tahu bahawa rakyat memerlukan perlindungan. Silakan, Baling. Ya, Baling. Terima kasih uh, Datuk Timbalan Ketua, terima kasih Penggerang. Uh, saya dengar bahasan yang berhormat Penggerang tadi, ini isu agama. Apakah kepentingan cadangan pindahan hasutan ini kepada agama yang diamalkan dalam negara ini sebab kita semua sedia maklum sebelum ini peruntukan tiada sebarang peruntukan dalam soal agama yang tercatat dalam akta hasutan justru kita semua sedia maklum kerjaan barisan nasional dan amnu amat begitu prihatin untuk menjaga dan begitu peka dengan menentukan keharmonian untuk menjaga semua kaum jadi saya harap Hari ini yang saya nak tanya kepada yang berhormat penggerang tadi ini apakah kepentingannya? Ya kita semua tahu pada hari ini sensitivity sensitivity berkaitan dengan agama ni. Saya ada pengalaman di Parlimen Baling saya mereka letakkan kepala babi dalam masjid sehingga kan nak mengganggu gugat keadaan keselamatan tapi alhamdulillah dapat diatasi. Jadi ini semua di antara perkara yang kita kena ambil kira. Saya dengar Bahasan-perbahasan daripada belas sana tadi Sehingga lari tajuk banyak sampai tak tahu langsung Saya, ya nanti saya bagi contoh Saya bagi contoh Kalau kita tahu hukum, hakamnya, halal dan haramnya Di mana ada pemimpin-pemimpin di belas sana Masuk ke dalam surau, ke dalam masjid Khususnya di serdang dan beberapa tempat Mereka kena tahu halal-haramnya untuk masuk kalau perempuan masuk kalau setakat sebagai wakil rakyat pergi buka puasa di luar kawasan pekarangan masjid tak ada masalah. Tapi bila masuk dalam masjid entah bocor ke tak bocor ke mana kita nak tahu. Jadi saya nak tanya penggerang bagaimana mereka boleh lakukan tempat tolong kalau, kalau suruh balik. Apa dia? Please. Apa yang you tadi sebut? Apa, dia? Baling, apa, apa yang apa yang balik sebut tadi bocor-bocor ni. Eh ha. baik bocor apa ya? masalah. Apa ya, yang saya kata bocor? Ha? Ah itulah saya aku salah tak Ini tak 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 Ini tak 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 ini tak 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 Paling tak hormati Mak dia Ibu dia sendiri Saya tak boleh lah Yang mana Isteri dia pun Bangun seorang-seorang ya, Mat. Bangun seorang-seorang ya. Apa dia? Hmm, yang dulu, seorang kau orang Cara dia berucap. Minta dia tarik balik ke sini. Ini adalah satu. Ini cara. di cara. This is the proper way. This, this is the proper way standing order. Bukan semua bangun bercakap. Ah, this is the proper way in parliament. Kuat in work standing order. Jadi masuk. Okay. Yeah. Terima kasih. Makanya Terima kasih tuan speaker. Bila awak saya bagi kebenaran nak cakap. Selamat selamat selamat. peraturan Benarang standing order. Lah. Ya, yeah, standing order. Ya, okay. yeah, semua tak faham peraturan masa bola sudah semua tak faham. Apa apa? Pengiran duduklah this point pengerang duduk Kapal eh kia, kia. okay. okay. yang mahu kapa yang mahu mahu duduk duduk Yang mana kapal? Kapan. Yang kapan. kapal? Pengarang dulu pengarang. Saya minta yang saya, saya minta yang lain diam. Yang Muhammad, kepunya macam ni yang Muhammad. Kalau ada perbahasan yang di luar batas peraturan masyarakat, tak payah bangun semua memekik. Angkat buku standing order. Hmm. Saya tidak boleh dengar semua, saya ada dua biji telinga saja. <laughs> Okey. <laughs> ya, sebang. Okey. Terima kasih. Okey, cool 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 cool. Uh, terima kasih kepada Dato' uh, Yang Dato' Yang Saya ingin membuat apa ni mem ya. membuat bantahanlah terhadap ucapan Baling tadi atas 3610A, 3610C dan juga 3612. Pertamanya boleh mengatakan Kenapakah eh, meng mengajak orang-orang bukan Islam bukan Islam apa ni dalam masjid. Saya rasa kalau Baling tidak mahir dalam perundangan Islam dalam Islam ni jangan cakap walaupun jadi pengerusi Tabung Haji Jangan ingat kita ada qualification dekat. Saya nak beritahu dengan baling Saya nak beritahu dengan baling eh, Saya membantah kerana Rasulullah sendiri membenarkan Rombongan orang Kristian Najran berada di masjid Nabi Dan apabila tiba waktu asar, Mereka minta untuk semayang dalam masjid Boleh baca dalam buku Yusuf Al-Qazawi eh? Jadi kenyataan beliau Adalah mengelirukan dan kemudiannya Menyatakan pula Ucapan yang berkata bocor Sudah tentulah dia merujuk kepada wanita Yang ini satu memang tak bertanggungjawab Saya dah, saya minta supaya Dia ambil tindakan di bawah Minta dia diharap Tambahan masih. Masih, masih. Eh, masih. Nak ingatkan ha. sebelumnya mantan ahli parlimen um, uh, Batu Gajah ya Telah berjaya dalam uh, Memberi Kena batangan ketika itu ingatkan Kena batangan Mereka, Kerana perkataan-perkataan perkataan yang mengkina wanita Mereka, Mereka, Jadi saya tohonlah ha? Panduan berkena batangan juga siapa, Supaya tak diulangi Terima kasih Saya sudah ngantuk-ngantuk Tan Sri dipanggil lagi Saya minta supaya <laughs> so, Tan Sri So saya siapa, minta siapa. supaya Balik Alham di... Alham Alham di... Alham Alham Okay, Dirujuk kepada Mesyuarat yang patut digunapakai 36.4 Iaitu tidak boleh menggunakan perkataan-perkataan Seksia rima ini sudah kita ubah baru-baru itu ikuran dari perang itu jadi baling tolong baling tarik balik perkataan yang dibuat itu terima kasih Tuan Speaker saya tak ada berniat cakap pasal wanita saya tidak sebut saya kata kalau saya kata kalau bojo sudah sudah ada berbuat yang lain lain itu ada yang lain saya tidak lagi saya tidak ada saya tak ada berbuat yang lain saya tak ada itu ada berbuat yang lain ini pasal sudah Alhamdulillah. Baling, eh, tadi alin, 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 Sepang, Tunggu dulu, Bro. Swiss Speaker, Batu Kawan, Swiss Speaker, Alin, Bro. Alin, Bro. Baling? Dan Swiss Speaker, Bermat, Baling. Saya tidak ni. Duduk dulu, Alin, Bermat. Alin, Alin, Bermat yang lain jangan campur. Sudah saya buat keputusan bahawa ia diperlu tarik balik. Kalau yang Bermat Baling tidak tarik balik, <tiny> bermakna saya akan keluarkan yang berhormat baling simple so, is that okay. terima kasih Tuan Sri Dari Speaker saya tarik balik walaupun saya tak cakap saya tarik balik tapi saya tidak ada niat saya tidak ada niat saya tidak ada niat saya tidak ada saya tidak ada Tuan Sri Speaker yang berhormat yang lain duduk lembah pantai duduk saya yang buat keputusan kalau semua berdiri begitu buat apa bermana kamu pun tidak mengikut peraturan masyarakat peraturan masyarakat mengatakan 35 1 dan 2 tidak boleh berhujah kerja dipanggil jadi bermana saya arahkan baling keluar lembah pantai keluar yang mana tadi Kulai keluar sepang pun keluar batu kolam pun keluar kalau misalnya kita buat begitu jangan Baling untuk menarik balik dan mohon maaf tidak ada qualification. mesti total kerana itu adalah peraturan masyarakat sila tarik balik ok terima kasih saya tariklah kalau mereka salah sangka saya tariklah masih masih tadi siapa yang berhujah? sila penggerang berapa lama lagi penggerang tak ingat tak ingat lah tuan speaker banyak sangat gangguan ok seminit dua lagi lah sila ha? seminit dua olah mak hmm. tuan speaker Tuan Speaker bagilah saya lima saya minit Saya waktu penggerang tadi Berhuja saya baru masuk salat asar Selepas itu saya wirid panjang-panjang 15 minit Penggerang sudah berucap berapa lama Saya dengar semua itu Sila seminit dua lagi Tuan Speaker, Tuan Speaker betul Tapi agaknya masa Tuan Speaker tengah, tengah wirid tu Tuan Speaker memang tak tahu bahawa Ramai-ramai ini mengacau saya Jadi 15 minit tu dah tolak Sila, sila, minit. sila teruskan sila. 5 minit Tuan Speaker saya sila, tak sila nak sila, nak teruskan. keluar dari Dewan ya. Yeah. Tuan Speaker, sebenarnya tak apalah Tuan Speaker sebab Tuan Speaker ni saya betul-betul rindu kat Tuan Speaker sebab dah lama tak nampak. Saya cakap kesimpulan saja Tuan Speaker, kesimpulan saja. Eh, lemak pantai sebut pasal yang berlaku di senario Perancis dengan Malaysia berbeza. Saya nak cakap Perancis Muslim community dia minimum, tak banyak macam kita majoriti. Itu pun boleh berlakunya pembunuhan kerana satu kartun yang berlaku dalam majalah Bulan, uh, mingguan yang dianggap sebagai jenaka Menyebabkan masalah agama Salah ditafsir ditaf, Dan saya dapat bacaan bahawa rupanya daripada pembunuhan di Charlie Hebdo tu 1000 orang Islam di, uh, di Perancis Masuk ke Syria Sebab mereka nak menjadi penyokong kepada ISIS Sebab mereka marah Ikut prosedur undang-undang kalah Beritahu orang politik tak nak dengar Presiden zalim Macam-macam lah mereka tak puas hati jadi ISIS Jadi kita tak nak ...kita tak nak bila dalam isu agama... ...pun salah tafsir... ...kerana kita masyarakat majmuk... ...adanya kata perasaan yang begitu terganggu... ...jadilah daripada apa yang kita bawa-bawa ni... ...dengan lulusan pota ni... ...bahawa adanya mereka... ...semangat-semangat mereka... ...bawa-bawa mereka... ...itu sebabnya tuan speaker... ...undang-undang kita perlu lihat... ...dengan posisi niat baik... ...bukan niat jahat... ...tetapi masalahnya... ...kalau pembangkang bila-bila bercakap... ...semua atas niat jahat... ...kalau macam itu... ...tuan speaker... Macam mana nak buat undang-undang? Semua tak kena, semua tak boleh. Jadi kita barisan nasional berpegang kepada mengikuti undang-undang. Jadi undang-undang Akta Hasutan ini membantu dalam cabaran media sosial, dalam cabaran agama pada hari ini. Dengan itu saya berharap Tuan Speaker kerajaan jangan gentar, Menteri Dalam Negeri jangan takut, jalan terus jalan, lawan terus lawan, lulus terus lulus. Undang-undang Akta Hasutan ini untuk kebajikan rakyat Malaysia yang berbagai majmuk pengarang menyokong Tuan Speaker. Masih.